Okey, kita dekat salon. Ini abang tengah boring menunggu. Rambut dah panjang. Ah, itu bagi adik-adik dulu. Kakak okey? Okey. Seronok? Seronok. Best ke? Best. Sejuk je kepala kan? Eh? Ha? Kakak ni baby. Best ke baby? Best. Seronok? Seronok. Nak cuci rambut pula tau. Hmm? Cuci rambut dah? Nak cuci dah? Haa, cuci. Haa. Seperti abang pula, biasa dikasihkan 3 orang. Tapi dia ada 2 orang aje, jadi abang kena tunggulah. Abang cik baik main dengan adik abang? Borak-borak dengan adik. Borak-borak dengan adik. Seronoknya dia anak perempuan ni. Ha, bila nak ada bila anak perempuan ni kita melayankan dia pergi salon, pergi shopping. Ha. Okey. Best ke kakak? Best. Sejuk je. Sejuk. Ya. Yeah. Okey okey. Rasa cantik dekat mana? Ha? Rasa cantik dekat mana? Dilian. Dilian? Betul ayah. Oh, ayah belilah. Sayang ayah tak? Ya. Sayang. Hari ni Mami tak ikut? Baby, seronok ke? Best ke? Kita kat mana ni? Itu. Dekat salon. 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 Anai. Okey, abang pula. Cut tu rambut, sayang. Sini, tengok rambut. Wah, cantiknya rambut kakak. Macam dorang. Abang pula gunting. Alah. Jadi botak ni abang. Botak. Botak. Botak gunting. Kakak yang jadi botak kalau abang gunting. Thank you.
kakak tu. Okey, Abang. Ha? Okey. Okey. Mana okey dia goyang-goyang ni? Wah, cantiknya Naya ni. Wah, cantiknya rambut baby. Dora ke Naya? Bukan, kakak baby tak macam Dora. Kakak je macam Dora. Baby rambut apa? Ni rambut Korea, auntie cakap. Korea? Mana Korea ya? Korea lah ni auntie cakap. Rambut apa baby? Korea. Korea apa? Jangan pusing ni. Rambut Korea. Okey, dah siap. Wah, cantiknya dia. Okey, turun. Okey, awak pergi main dengan kakak. Nanti you macam aku pun. Itu Malaysia. Abang selipot tu kotor bang. Sejujurnya. Kaki turun bang. Kenapa bang? Rambut awak? Wah, handsome. Okey, awak duduk kat mana? Duduk, masih duduk. Ayah. Ayah. Ya. Abang dapat lah. Duduk, duduk. Ya. Dapat lah.